MBank Group menyasarkan jumlah pembiayaan pinjaman bagi kategori perusahaan kecil dan sederhana PKS meningkat sehingga RM20 bilion dalam tempoh 3 tahun akan datang. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulannya, Datuk Sulaiman Mohamad Tahir, optimis sasaran itu mampu dicapai berdasarkan prestasi jumlah pinjaman PKS mencecah RM6 bilion tahun lepas. Tambahnya lagi, prestasi keluaran dalam negara kasar KDNK yang dijangka berada pada kadar 4.5 hingga 4.8% akan mendorong pertumbuhan perniagaan PKS. Persekitaran perniagaan positif itu akan meningkatkan permintaan peniaga terhadap pembiayaan baharu. Do better than that, but then remember the loans that we give also got pay down. So net growth may not be, you know, as high as the loan disbursed. When I talk about 6 billion, it's really about the loans growth, the loans disbursements that we give either through enhancements or through new loans that we give out. Yeah. Beliau bercakap kepada media selepas mesyuarat agung tahunan AMMB Holdings Berhad di Ibu Negara.